Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua. Kembali kita dalam podcast pada hari ini yang bertajuk Suara Bahasa. Saya Farah. Saya Nur Ayi. Dan saya Nur Hanis Nekawa. Dan hari ini kita nak membincangkan topik yang orang kata dekat dengan kehidupan kita. Iaitu Uh, penggunaan bahasa yang sopan di media sosial. Ya, yeah, betul tu Hanis. Sekarang ni dalam era digital, dalam peralihan orang kata era baharu, kita bahasa ni sebenarnya bukan sekadar alat komunikasi semata-mata, namun untuk menyampaikan maklumat, tapi cerminan pribadi dan nilai seseorang itu sendiri. Jadi kadangkala -kadang satu ayat di media sosial tu sebenarnya lebih pengaruh yang besar kepada individu yang lain. Jadi Kadang-kadang pengaruh itu juga berbentuk sama ada kesan negatif ataupun positif. Ya, yeah, dan inilah yang ingin kita bincangkan hari ini iaitu bagaimana keunggulan bahasa mencerminkan komunikasi yang matang dan sopan dalam dunia digital. Ya, yeah, betul tu. Fizian tu hari ni tak kita nak... Orang kata tunjukkan macam mana berkait rapatnya kemahiran mendengar dan bertutur dekat ya, dalam kehidupan hari yang kita dah, membentuk komunikasi yang berkesan. Ya, orang kata bukan sahaja dalam dunia nyata tapi dalam dunia yang maya juga sebab sekarang ni memang famous orang kata terkenal lah dengan pelbagai jenis aplikasi maya yang menghubungkan kita sesama manusia. Seterusnya, kita masuk kepada bahasa sebagai cerminan uh, jati diri ataupun peribadi. Kalau kita lihat pada media sosial hari ini seperti contoh TikTok, X, Instagram, Facebook dan sebagainya, ramai pengguna muda kadang-kadang terlepas pandang tentang uh, kesantunan berbahasa itu sendiri kerana bahasa kasar atau sarkastik dianggap satu perkara yang trendy tapi sebenarnya boleh mencerminkan sikap negatif seseorang itu. Meskipun pada masa kini kita anggap bahasa yang negatif ini seperti macam wow ada kaya dan sebagainya tapi sebenarnya jika kita olah kembali kepada satu persepsi yang lebih orang kata dekat sebenarnya satu perkara yang tidak bagus betul Zafar ya. bahasa yang kita guna menggambarkan siapa diri kita sekiranya kita terbiasa bercakap dengan ada yang marah-marah atau menghina orang akan menilai kita sebagai individu yang pemalah dan dalam komunikasi bukan sekadar apa yang kita kata Tapi bagaimana kita menyampaikannya Ya betul tu Yang saya nak tambah, yang menariknya Dekat dalam uh, komunikasi digital ni uh, Unsur mendengar kan penting Walaupun kita mendengar secara Literal dan dia tak berlaku pun dalam teks Tapi sebenarnya kemahiran mendengari ni dia diterjemahkan sebagai kemampuan membaca dan memahami konteks itu sebelum kita membahaskannya kepada yeah, orang yeah, tersebut Betul tu, seperti contoh lah Bila kita nampak komen yang berunsurkan orang kata provokatif kita sepatutnya kalau kita ni ada kemahiran orang kata mendengar atau memahami dengan empati, kita akan mengambil ruang dan masa untuk bertenang terlebih dahulu sebelum kita macam bertindak Uh, terburu-buru dengan membalas komen tersebut sebab dalam konteks ini kita sebenarnya kena ada rasional dalam pemikiran itu sendiri sebelum kita terburu-buru membuat keputusan, terburu-buru membalas komen-komen uh, yang berbentuk provokatif itu sendiri betul dan itu sebenarnya salah satu bentuk mendengar yang aktif dalam komunikasi yeah. uh, digital ini uh, ia memerlukan kita kesabaran lah sebab sebelum kita membalas mesej, kita perlu berfikir dahulu Ya, tak adalah macam terburu-buru. Betul keputusan membalas dengan ini akan buat nah Kita akan buat ke seorang itu uh, lebih peka dan bertimbang rasa terhadap orang lain. kita akan masuk kepada bahagian yang kedua pada hari ini di mana cabaran penggunaan bahasa sopan di media sosial. Okey, sekarang kita nak sentuh pula pada cabaran uh, komunikasi digital ini. Kenapa masih ramai lagi orang kat luar sana kan yang masih gagal menggunakan bahasa sopan? Ya. Yeah. Ha. Jadi, ini macam uh, kata peliklah sebab mungkin diorang tak sedar ataupun dia sebenarnya telah jadi norma baru dalam kehidupan kita pada masa kini. Saya rasa mungkin faktor utama ialah bila kita di luar social media ni ataupun media sosial tu sendiri, kita membawa satu watak orang kata anonymous hmm. ataupun tidak dikenali oleh sesiapa. Jadi pengguna tu sendiri sebenarnya rasa bebas sebab identiti mereka uh, tidak diketahui oleh sesiapa pun. Jadi mereka menulis tanpa rasa tanggungjawab, tanpa rasa empati. Kalaupun orang kata satu orang kata frasa yang terkenal sekarang ni keyboard warrior. hmm dengan sesuka hati sewenang wenangnya melepaskan rasa hati tanpa memikirkan audiens yang mendengar audiens yang membaca dan melihat dan sebagainya hmm betul selain itu hmm. uh, saya rasa budaya balas segera pun memainkan peranan juga kerana bila kita terus fikir nak balas kita takkan fikir dah uh, adakah ini sopan untuk kita post dan bahasa-bahasa yang -bahasa digunakan apa kelihatan kasar dan tidak, tidak bertimbang rasa. Betul tak bertimbang rasa. Betul. Saya setuju. Saya so, ingat guide dapat juga antara uh, hubungan mendengar dan tutup. Sebab bila ya, kita tak fahami satu teks tersebut, kita terus um, orang kata membalas. Dia ya, um, menunjukkan keturunan kita mudah menjadi kasar. Nampak bila -bila. kurang ha, ajar sebagainya. Ha, ajar. Yeah. Sebab kita tak faham sebenarnya apa yang orang nak. Hmm. So, kita terus membalas dengan terburu guru Hmm. Dan menariknya sebenarnya dalam era digital ini bukannya masalah mesej tu sendiri sahaja yang orang kata tidak menepati etika bahasa tetapi penggunaan emoji, penggunaan orang kata tanda baca pun memainkan peranan penting dan besar dalam nada pertuturan itu sendiri. Seperti contoh, semakin maju dunia, semakin maju aplikasi suatu itu, semakin banyak uh, orang kata pembangunan emoji yang baru, hmm. tanda baca yang baharu dan berbagai hmm. Jadi penggunaan emoji dan uh, tanda baca ni sebenarnya sangat penting untuk menjelaskan emosi kita ketika itu. Okey, uh, contoh message dengan uh, frasa yang O dan K saja dan ditambah pula dengan tanda baca titik. Setengah orang akan mentafsir perkara tersebut sebagai satu perkara yang dimarah ke? Kenapa O dan K dengan tanda baca titik? Ha, uh, jadi Mungkin uh, si perulis sebenarnya tak masukkan begitu. Namun bila pembaca membaca mesej tersebut beranggapan, oh dia marah saya. Hmm. Jadi itu yang orang kata kan perundak animojin dan tanda baca di sebenarnya mewakilkan peranan penting dalam orang kata memberikan satu tanggapan umum kepada pembaca. Ha, itulah penting ya. Eh? Kepekaan berbahasa. Sebab dalam komunikasi digital ni kita bukan sahaja bercakap Uh, secara berdepan, kita perlu mendengar dengan mata, dengan hati Untuk kita faham eh kontak dan emosi sebalik setiap mesej Ya yeah, betul okay, Sekarang boleh kita teruskan pada bahagian ketiga kita iaitu uh, Sebagai pendidik dan generasi peranan kita sebagai pendidik dan juga generasi muda Uh, sebagai pakar pendidik, bagi pendapat saya lah, sebagai pakar pendidik, kita kena ada sifat bertanggungjawab untuk menjadi contoh dan penggunaan bahasa yang baik. Bahasa Sopan bukan tanda kita ni lemah Tapi sebenarnya dia menunjukkan tanda bijaksana kita hmm. Ya betul Sebab kadang-kadang orang kata generasi sekarang ni dah macam semakin agresif bahasa yang digunakan Semakin wow hebat Macam kempak uh, lah, semakin kempak kata orang Sebab tu kita kadang-kadang uh, orang kata buah fikiran tu kena Kita ni semakin maju lah negara ni Kita kena semakin maju seiring juga bukan dengan berfikiran yang kebelakang. Hmm. hmm. Jadi, guru sebenarnya dekat sekolah bukan sekadar memfokuskan tata bahasa semata-mata, silibus semata-mata, tapi menunjukkan cara bertutur yang berhemah. Seperti contoh, jika ada kesalahan apa-apa yang nak ditegur atau apa pun, menggunakan bahasa yang baik. Jangan menggunakan kata-kata kesat dan juga membawa makna yang tidak sepatutnya yang dilontarkan kepada murid dan sebagainya. Jadi, um, sama ada di kelas ataupun platform digital, identiti sebagai seorang guru tu perlu dibawa dengan baik supaya orang masyarakat nampak seorang guru, seorang pendidik ni sebenarnya bukan sekadar di sekolah namun di, walau di mana mereka berada mereka masih membawa karakter yang sama. Betul. Dan dalam kalangan pelajar pun kemahiran berdengar boleh diasam melalui aktiviti seperti forum, perbincangan yang dilakukan antara guru dan murid ini adalah panggil pembelajaran dua hala, betul tak? Ya, yeah, betul. Uh, bila mereka belajar, mendengar pandangan orang lain, menerima buah fikiran, mereka akan lebih berhati-hati bila bertulis atau menulis. Sekaligus, mereka turut dapat uh, berinteraksi antara satu sama lain tanpa emosi. Ya, yeah, betul. Saya setuju. Dalam dunia digital ini kan, uh, orang kata mendengar tu sebenarnya adalah menafis. Macam... Seseorang yang mampu mendengar dengan baik, dia akan dapat membezakan mana satu berita uh, baik dan berita yang palsu. Betul? Jadi sebenarnya berbahasa sopan di media sosial ni bukanlah sekadar orang kata satu etika semata tapi juga mencerminkan tahap kematangan kematangan di komunikasi individu tersebut juga integriti seseorang. Sebab itu pentingnya kita menggunakan bahasa yang baik, yang sopan orang kata yang selesa dan sedap didengar supaya bila contohlah video yang kita lontarkan yang kita hantar di media sosial tu melalui laman uh, sosial kanak-kanak dan sebagainya mereka masih boleh terima percakapan kita maksudnya masih di batas yang beretika dan sopan. ke segmen seterusnya iaitu cadangan dan solusi. Ah uh, bagi saya, kalau kita nak mengekalkan kesan tunai berbahasa di media sosial, kita boleh mula dengan tiga langkah mudah. Yang pertama, fikir Ah uh, sebelum menaik? Ya, yeah, fikir sebelum menaik. Okay, yang kedua saya rasa fahami konteks sebelum membalas dan akhir sekali menggunakan bahasa positif walaupun dalam perbezaan pendapat. Ya, betul. Kita sebenarnya kena meraihkan perbezaan pendapat bukannya mencemuh, menghina dan sebagainya. Walaupun orang kata pendapat tu lari daripada kiblat asal, kita kena cuba faham dan beri orang kata petunjuk yang sebenar jangan terus menolak dan menggunakan bahasa yang lah tidak sepatutnya. Okay, itu, uh, pihak institusi pendidikan juga, dia sebenarnya boleh memperkenalkan modul kesantunan. Dia nampak ke modul kesantunan digital, dia nampak macam remeh. MA, tapi sebenarnya dari situ, pelajar, dia dapat membantu pelajar yang bukan sekadar cerit teknologi, tapi juga yang cerit bahasa dan juga nilai. Jadi mereka ni, uh. orang kata tapi fahamlah tentang gunaan bahasa ni. Ya yeah, betul tu. Saya setuju dengan Haris. Uh. Dari sudut kemahiran berdena juga, kita sebenarnya perlu pupuk budaya membaca dengan teliti yang bukan sekadar scroll dan komen. Tetapi bila kita belajar mendengar dalam talian, kita sebenarnya melatih empati dan kawal emosi. Seperti contoh, memang kita mendengar contoh uh, mendengar perkara yang bukan-bukan pun kita boleh menolak kalau tersebut tetapi dalam masa yang sama kita dah mengaplikasikan kemahiran membaca budaya membaca dengan teliti supaya apa yang dibaca dan dengar tersebut diterima dan diorang kata Dihadam dengan baik supaya maklumat yang akan disampaikan di kemudian hari tidak lari daripada tujuan asal. Betul. Ingat saya tambah tentang cadangan tadi iaitu fahami konteks sebelum menaik. Ini maksud sebelum kita melakukan apa-apa orang kata post lah kita fikir dulu adakah ini sesuai dengan apa yang kita nak balas. Macam yang baru-baru ni berlaku, a uh, perselisihan faham antara seorang artis Melayu dengan influencer. Di mana pengaruh tersebut uh, salah faham tentang uh, maksud artis Melayu apabila dia kata dia rasa semua yang ikut uh, join dan bercakap tentang a so cerita ni adalah Fomong yeah, atau the feel of out, ketinggalan. Yeah, ketinggalan rahsia ketinggalan yeah. dan sebenarnya konteks tersebut adalah salah uh, difahami oleh pemerenggu tersebut hal ini telah membuatkan uh, kekecohan spekulasi dan sebagainya dan yeah. macam macam terjadi Ini uh, bukti bahawa apabila kita salah faham tentang satu konteks ia boleh melibatkan banyak pihak ya yeah, betul dan sekaligus, bila datang perkara seperti ini, dia menggunakan pindah daripada pelbagai pihak. Betul. Dan ha, tak langsung memburukkan imej dan sebagainya. Betul. Ya, sebelum kita tutup perbincangan kita ni, boleh saya tekankan tak bahawa ada setengah orang dia berpendapat bahawa bila kita menggunakan bahasa yang sopan, dia berpendapat bahawa kita skema. Orang ya, tak? orang kata macam terlalu skema dan lekit ya. Sebab kita terlalu mengikut peraturan bahasa. Ya, betul. Tapi sebenarnya, itu adalah benda yang baik. Dan kita perlu ikut barang tersebut. Ya, saya harap pemikiran macam ni tolonglah Orang kata hentikan tu mikiran kita. Kita sepatutnya jadikan mereka-mereka yang menggunakan bahasa yang baik, yang, yang sopan. Ni sebagai satu, orang kata gold model, model inside. Supaya dapat lahirkan banyak lagi generasi yang lebih, orang kata, celik dalam berbahasa, menggunakan bahasa sopan, uh, teliti dan juga tidak mendengar perasaan orang lain hmm. terutamanya. Bagi saya lah, bahasa sopan ni sebenarnya jambatan uh, antara intelek dan emosi. Dalam Every of, Dalam setiap percakapan kita Sama ada komunikasi berdepan Ataupun uh, secara digital Ya yeah, betul okay. Jadi kesimpulannya yang kita boleh dapat Dari pada hari ini Keunggulan berbahasa Ia bukan sahaja mencerminkan Ia mencerminkan kematangan Berfikir kita dan keharusan budi kita Sama ada di dunia nyata Ataupun di media sosial Bahasa sopan adalah identiti bangsa dan juga peribadi yang mana ia mencerminkan sifat seseorang itu. Ya betul dan sebenarnya untuk mencapai komunikasi digital yang berkesan, kita mesti seimbangkan antara dua kemahiran yang penting iaitu mendengar dan bertutur. Kalau kita mampu mendengar tanpa bertutur menjadi satu perkara yang masalah juga. Kalau mampu bertutur tapi tak mampu mendengar pun satu masalah juga. Jadi kita kena amalkan kemahiran mendengar dan bertutur tu seiring. Bila kita mendengar perkara yang baik dan bertutur perkara yang baik, secara tak langsung membina peribadi yang baik juga. Jadi, kedua duanya ni membentuk asas kepada komunikasi yang harmoni. So, sangat-sangat penting untuk kita kuasai kemahiran-kemahiran seperti ini supaya dapat melahirkan uh, modal insan yang lebih baik dan lebih berkualiti pada masa hadapan. Ya, yeah, jadi kepada semua pendengar, gunakanlah kuasa bahasa untuk menyebarkan kebaikan. Ingat, setiap perkataan mencerminkan siapa diri kita. Okay. Ya, yeah, budi bahasa budaya kita. Yeah. Okay, terima kasih kerana mendengar podcast Suara bahasa pada ini dan jumpa lagi dalam episode akan datang. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Bye.